Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel ini untuk info sensasi artis terkini. Kalau tak boleh damai, wakil pihak Samsul akan lepaskan talak, kata Peguam Sara. Hadir ke Mahkamah Rendah Syariah Gombak Timur, Kuala Lumpur untuk prosiding sebutan pertama isu nusius terhadap istri pertamanya Putri Sara, Samsul Yusuf nampak begitu tenang meskipun diasak wartawan. Walau bagaimanapun, hari ini aktris berkenaan tidak hadir perbicaraan kerana mempunyai urusan kerja di Indonesia. Pun begitu, Dato' Akbardin Abdul Kadir sebentar tadi sempat menjelaskan beberapa perkara di mana Isnin ini pihak jawatan kuasa pendamai akan dimaklumkan kepada mahkamah tentang status hasil rundingan. Andai kata proses pendamaian itu masih gagal, kedua-dua pihak akan beralih kepada prosedur hakam pula, termasuklah hakam kerabat melibatkan keluarga. Seterusnya adalah hakam terakhir dipanggil hakam mahkamah, yang akan berlaku jika kedua-duanya memang tidak boleh berdamai. Jika berterusan, maka wakil daripada pihak Samsullah yang akan melepaskan perpisahan itu, lantas meletakkan titik nokta terakhir membabitkan rumah tangga dua artis ini. Walaupun ada memfailkan tuntutan hak jagaan, Samsul legah kerana dia dan istri sangat profesional dalam urusan membabitkan anak mereka, termasuklah kebenaran berjumpa. Soal beraya di mana tahun ini, pengarah terkenal itu enggan mengulas lebih lanjut. Sekian info, terima kasih. You're chilling when the rain, you're some kind of butterfly.